بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما <تضحق> اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربي يسر ولا تؤسر ربي تم بالخير أما بعد <تضحق> إن شاء الله كتسمبون تدبر سورة آل عمران ayat yang ke-16. Dan sebagaimana biasa yang kita tengok pengajaran ayat yang lepas. Ayat 14 dan 15. Alhamdulillah Billahi syaitan al-rajim. <Sediril> Zuyyina al linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina. Wal qanatiril muqantarati minal zahbi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab pengajarannya pengajaran ayat 14 eh? pertama hikmah Allah azza wa jalla hikmah Allah azza wa jalla dalam menguji manusia dengan menghiaskan kepada manusia dengan menghiaskan kepada manusia cintakan syahwat cintakan syahwat khususnya kepada tujuh perkara yang disebut dalam ayat kerana sambungan kerana kalau tujuh perkara ini tidak dihiasi oleh Allah dan tidak ada tarikan maka tidak ada faedah daripada ujian maksudnya ujian wanita anak harta kenapa Allah jadikan dia sebagai ujian sebab Allah hiaskan dia kalau semua tu Allah jadikan tidak ada tarikan dan Allah tidak hiaskan maka semua akan tinggalkan bukan sebab tidak suka tetapi tidak ada tarikan okey yang kedua pengajaran kedua siapa yang mencintai dunia khususnya tujuh perkara ini kerana Allah dan digunakan untuk mentaati Allah maka ia adalah tidak dicela bahkan ia adalah cinta yang terpuji yang ketiga mencintai dunia kerana nafsu syahwat akan merusakkan apa yang dicintainya dan juga akan merusakkan siapa yang mencintainya yang keempat fitnah yang paling besar mudaratnya kepada lelaki ialah wanita oleh kerana itu ia disebut yang pertama oleh kerana itu ia disebut yang pertama dalam nikmat dunia yang kelima anak-anak juga boleh menjadi fitnah dan penghalang kepada ibu bapa daripada mentaati Allah Yang keenam Harta yang paling Dicintai oleh manusia Dan sangat Merbahaya Kepada agama manusia ialah Emas dan perak Yang ketujuh Semakin banyak harta seseorang Semakin bertambah fitnah Pada agama seseorang Yang kelapan Orang yang paling kurang fitnah dunia. Orang yang paling kurang fitnah dunia ialah orang-orang fakir dan miskin. Dan mereka juga yang paling mudah menerima Islam. kerana tidak ada bersama mereka perkara yang menghalang mereka daripada terikat dengan dunia yang ke 8 yang ke 9 semua tujuh perkara yang disebut ini adalah tidak lebih hanyalah sebagai keseronokan yang bersifat sementara yang pasti akan ditinggalkan oleh pemiliknya kerana ia adalah hanya semata-mata ujian kepada manusia yang ke-10 nilai kehidupan di dunia terlalu kecil dan hina dibandingkan dengan nilai kehidupan di akhirat yang kekal abadi. Yang ke sebelas Semakin manusia Cinta Dan bergantung Dengan Nikmat dunia Semakin susah Untuk Manusia menerima Hidayah Allah dan semakin sukar untuk mereka mencintai Allah dan akhirat. Okey habis ah. Eh? Ayat 15. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد Pengajarannya Pertama kepentingan berita yang besar ini kepentingan berita yang besar ini sehingga Allah memerintahkan nabinya secara khusus untuk menyampaikan untuk disampaikan kepada umat manusia iaitu apa yang jauh lebih baik daripada nikmat dunia iaitu apa yang jauh lebih baik daripada nikmat dunia. Yang kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hamba yang tetap terikat dengan perintah dan larangan Allah. Bahkan Nabi SAW Tidak ada hak sedikit pun Untuk menghalal dan mengharamkan sesuatu Atau untuk memberi Menafaat dan menolak mudarat dari manusia. Yang ketiga, Rahman Allah Subhanahu Wa Taala kepada makhluknya dengan menyediakan untuk manusia nikmat yang jauh lebih baik dan lebih kekal dari apa yang dihias dari apa yang dihiasi oleh Allah di dunia Yang ketiga Empat. Yang keempat Antara cara yang terbaik untuk mengajar dan berdakwah iaitu menggunakan bahasa dalam bentuk persoalan untuk menarik perhatian pendengar dan supaya pendengar menunggu-nunggu untuk mendengar apa yang akan di sampaikan yang ke yang kelima kebaikan yang kekal abadi yang Allah sediakan kepada hambanya di akhirat adalah khusus untuk orang yang bertakwa sahaja. Yang keenam, kebaikan yang tertinggi bagi orang bertakwa di akhirat ialah apabila dapat berada dekat dengan Tuhannya di dalam surga. yang ke-7 nikmat pasangan-pasangan di surga iaitu mereka sentiasa disucikan dari perkara-perkara yang kotor sama ada zahir atau batin Yang ke 8 nikmat yang paling tinggi Bagi orang yang bertakwa Di dalam syurga ialah Apabila mendapat redha Allah dan Allah mengharamkan kemurkaannya selama-lamanya. Yang ke-9. Allah memberi amaran keras kepada hambanya ...ia melanggar perintahnya. Iaitu... ...Allah sentiasa... ...melihat dan memerhati... ...perbuatan hambanya... ...dan semuanya akan... ...dihisap dan dibalas... ...dengan seadilnya... ...di akhirat. Okey. Cukup kita tak ada kita buruh. Okey. Huzubillah imni syaitan Ayat malam ni. Ayat Ayat uh, 16 hubungannya ataupun kaitan dengan ayat yang lepas ialah kalau ayat yang lepas Allah beritahu Allah bandingkan antara nikmat dunia yang Allah hiaskan sebagai ujian bukan sebagai kemuliaan kepada manusia tetapi sebagai ujian Allah bandingkan nikmat yang Allah hiaskan di dunia dengan nikmat yang Allah sediakan untuk orang bertakwa di surga dan Allah beritahu nikmat yang terbaik yang Allah sediakan untuk orang bertakwa dalam syurga hanya khusus untuk orang yang ada sifat takwa. Jadi ayat malam ni Allah beritahu apakah ciri-ciri orang bertakwa. Biasa bila Allah beritahu orang bertakwa ataupun ulul albab ataupun orang yang beriman, lepas tu Allah akan beritahu ciri-ciri orang bertakwa ataupun ulul albab. Kenapa? Kenapa? Sebab Allah nak mendorong supaya kita menjadi orang bertakwa. Dan juga supaya uh, manusia tidak perasan bahawa dia adalah orang bertakwa. Sedangkan ciri-ciri itu tidak ada pada dirinya. Jadi ayat seterusnya malam ni adalah menceritakan siapakah orang yang bertakwa yang betul-betul layak mendapat nikmat yang kekal abadi di dalam surga. Yang tidak tertipu dengan nikmat dunia. Okey, Sifat pertama ialah dari segi maknawi. Iaitu orang bertakwa sentiasa berdoa kepada Allah. Sentiasa bergantung dan berharap kepada Allah. Auzubillah bin Syaitan rajim Kita boleh terjemah iaitu Al-Lazina Orang-orang yang Yaquluna mereka Berkata Yaquluna mereka berkata ataupun berdoa. Kalau kita tengok ini fi'al apa ni? Yaquluna. Fi'al mudhari'. Bila fi'al mudhari' menunjukkan apa? Sintesa. Jadi Allah nak beritahu orang bertakwa bukan berdoa secara bermusim. Tak. Orang bertakwa berdoa sepanjang masa. Setiap waktu. Apa doa orang yang bertakwa? iaitu rabbana wahai wahai tuhan kami kita kalau kita perasan banyak kebanyakan doa biasanya bermula dengan allahumma ataupun rabbana biasa kalau doa daripada nabi banyak yang bermula dengan Allahumma kan contoh apa dia doa makan nak Allah membarakalannya doa masa tandas Allahumma kan jadi biasa doa daripada nabi banyak yang bermula dengan Allahumma tapi biasa doa yang daripada al-Quran banyak bermula dengan rabbana. Jadi dua-dua tu menggunakan nama Allah ataupun sifat Allah yang Allahumma menggunakan perkataan Allah iaitu sifat uluhiyah. Rabbana menggunakan sifat Allah iaitu rububiyah. Jadi antara dua ni permulaan doa antara dua ni yang mana lagi lagi baik? Dua-dua betul, dua-dua harus. Tapi yang lagi baiknya, yang mana? Rabbana, kenapa? Kemana orang, kenapa Rabbana lagi baik? Rabbana ataupun biasa kalau seorang, Rabbi kan? Rabbi Ferli. Rabbi Ja'li ja Muki Dua-dua ni adalah kita bertawassul. Yang atas ni kita bertawassul dengan sifat Tuhan yang disembah. Yang bawah kita bertawassul dengan sifat Tuhan yang mencipta. Sebab Rab mana dia? Al-Khalik, Al-Malik, Al-Mudabbir. Jadi bila kita nak minta sesuatu daripada Allah, apa sifat Allah yang paling sesuai dengan permintaan manusia? Maha pencipta lah. Sebab kita nak sesuatu, maka Allah akan bagi berdasarkan kemampuan Allah mencipta. Kan? Jadi yang terbaik ialah kita mulakan doa dengan Rabbana sebagaimana doa dalam ayat ni. Wahai Tuhan kami innana sesungguhnya kami amanna. Kami telah beriman. Tengok ah oh. Uh, doa orang bertakwa dia tak kata rabbana amana beza tak rabbana amana dengan rabbana innana amana beza tak apa bezanya apa bezanya hmm lebih uh, nak tahu beza kena tahu apa makna innana tak inna apa makna sesungguhnya apa makna sesungguhnya tak dalam bahasa Arab ini dipanggil harfu taukid huruf penegasan sesungguhnya ha, jadi orang bertakwa bila berdoa dia tak terus amina kalau amana tu macam tidak ada kesungguhan maka dia beritahu sesungguhnya kami dengan tegas kami telah beriman mana iman mereka cukup yakin dan tidak ada goyah okey kami telah beriman faghfir lana maka ampunkan ampunkan dosa kami ampunkan dosa-dosa kami tengok pengajaran ah ini doa siapa ni orang bertakwa yang mana ni ya Allah janjikan dapat apa surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai apa lagi uh, Khalidina fiha kekal dalamnya Apa lagi? Pasangan yang dibersihkan Dalam ayat lepas lah kan? Dan mereka beriman Dan mereka telah bertakwa Tiba-tiba mereka minta apa? Minta ampun dosa Pelik tak? Kita kalau kita dah beriman, dah bertakwa, kita minta apa? Hah? Biasalah biasa, apa dia? Ah contoh lagi kita dengan bos kita. Kita datang kerja pun on time, kerja pun terbaik. Lepas tu kita cakap tak, bos, maafkan saya. Ha. Biasa kita minta apa? Ha? Tak ada bonus ke? Kan. Jadi kita pekerja yang bertakwa ke pekerja. Subhanallah tengok pengajaran ah. Ha? Orang bertakwa ni Walaupun dia bertakwa, walaupun dia beriman, tapi yang dia minta bukan darjah tertinggi, minta ampun. Apa pengajarannya? Apa pengajarannya? Ha, itu zahirnya. Yang tersiraknya apa dia? Ha? Ha, sifat orang bertakwa ialah semakin bertakwa, semakin rendah diri. Dia tak mungkin semakin bertakwa, semakin syok sendiri. Tak ada, tak mungkin. Mustahil. Itu bukan sifat orang bertakwa. Jadi walaupun iman dah okey, tapi masih rasa tak sempurna. Masih rasa amalan tak diterima. Maka permintaan yang paling layak ialah minta ampun. Minta ampun. Okey ke? Cuba kita cek dalam kehidupan kita. Rasanya kita tak pernah buat kan? Ha? Buat apa? Buat apa? Minta ampun. Tapi kita minta ampun, adakah sebab kita dah betul-betul bertakwa? Kan? Tak. Begitu juga kita dengan mak opak kita, kita dengan bos kita kan? Mana ada kita bila buat kerja terbaik kita minta ampun. Bila kita minta ampun pada mak bapak ataupun dengan bos kita. Bila? Bila kita buat salah itu pun kadang-kadang 10 kali salah baru sekali minta ampun. Lagi tu apa dia? Tak mengaku. Eh mana ada, Saya sintesa okey je kan? Muka malu ah. Ha, ini muka orang yang malu ni. Dah bertakwa, dah beriman. Tapi masih rasa bersalah dengan Allah minta ampun. Dan contoh lain banyak tak Allah sebut dalam Quran dan juga dalam ibadat kita dah ibadat dah sempurna tapi minta ampun. Contoh salat. lepas solat apa dia? Astagfirullah. astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sebab itulah salah bila lepas solat alhamdulillah. Patut senyum pula. Oh, huh, lega habis solat. Itu bukan bertakwa. Orang bertakwa walaupun solat dah okey tapi tetap masih ada rasa Takut dan solat tak sempurna, solat tak diterima. Sama juga haji kan. Nabi kata apa? Uh, Allah kata apa dalam surah Al-Baqarah? Summa afidu min haythu afadun nas. Kemudian, wastaghfirullah. Inna Allah Ghafur Rahim. Surah Baqarah. Ayat seratus 199 sembilan sembilan surah yang kedua. Cuba terjemah. Semua afidu, semua afidu. Kemudian Allah kata, bergeraklah, bertolaklah min hayu afal Ini cerita orang buat haji ni. Bila dia wukuf di Arafah, dah minta ampun, dah wukuf pun okey. Kemudian Allah kata, bertolaklah daripada tempat yang manusia bertolak, iaitu daripada Arafah. Kemudian buat apa? Allah kata apa? Was taqfiru, minta ampun. Dah wukuf, dah berdoa, dah solat di Arafah. Tiba-tiba Allah perintah, minta ampun kepada Allah. Menunjukkan apa? Sifat minta ampun ini adalah sifat yang sentiasa ada kepada orang beriman. Dan bila selalu minta ampun menunjukkan orang beriman tak pernah rasa iman dan amal dia sempurna. Sebab tu dia minta ampun. Okey. Okey, kemudian waqina dan ...lindungilah... ...kami... ...dari... ...azab... ...nar... ...neraka... ...tengoklah... tertib dia... ...satu beriman... ...ya kedua... ...minta ampun... ...ya ketiga... ...kalau ikut logiknya pada... ...beriman... ...minta ampun... Di sini apa dia? Surga lah. Boleh nampak? Makna tiga-tiga ni menunjukkan apa? Keiman dia tak meyakinkan dia. Dia selamat daripada dosa dan selamat daripada neraka. Sebenarnya, bila diampunkan dosa, selamat daripada azab neraka. Ya? Masuk neraka sebab dosa. Sini dah minta ampun, sepatutnya di sana tak payahlah. Tapi sebab risau sangat, dia minta dua-dua sekaligus. Kita dalam doa kita banyak kita minta selamat daripada neraka ke banyak minta masuk syurga? Ha? Masuk syurga kan? Lepas tu minta pula syurga? Ha, dia tak main yang bawah-bawah. Oh sebab Nabi suruh Nabi kata bila nak minta, minta syurga paling? Oh dia ingat hadis tu. Ha? Ha? Oh beramal. Dalam banyak-banyak hadis itu yang paling dia istiqamah beramal. Okey, di sini juga Allah nak beritahu sifat orang beriman. Sentiasa rasa tak selamat daripada neraka kan. Uh, doa orang beriman Allah sebut dalam surah Al-Furqan. Di akhir surah Al-Furqan. Yang Allah sebut ciri-ciri Ibadur Rahman. Ayat 65. Allah kata apa? Surah Al-Furqan. والذين يقولون ربنا ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت mustaqarran wa muqama. Okey, ini yang Allah sebut ciri-ciri ibadur Rahman. Ciri-ciri ibadur Rahman antaranya apa dia? Dia banyak berdoa lah. Antara doanya ialah wallazina yaquluna. Mereka berdoa, "Rabbana wahai Tuhan kami, Isrif. Apa makna Isrif? Jauhkan ataupun palingkan anna dari kami azab jahannam azab neraka jahanam inna azabaha sesungguhnya azabnya adalah ...garama. apa makna garama? ha mengerikan. mengerikan ada dia terjemah lain selain, selain pada mengerikan ha ah kebinasaan yang kekal ha, Ke yang kekal. ha? apa dah ha, melazimi sebenarnya garama... Gharama, azab neraka jahanam adalah sentiasa melazimi ahli neraka. Maknanya, apa? Dia tak akan berpisah walaupun satu saat. Mengerikan betul lah kan? Kalau azab tiap tujuh hari, satu hari rehat. Okey kan? Okey ke? Ini gharama makna tak pernah berpisah walaupun satu saat, walaupun satu detik. Dan Nabi suruh kita Rahmatnya Allah kepada kita Rahmatnya Nabi kepada kita Allah beritahu inilah doa Ibadul Rahman Inilah doa orang yang bertakwa Nabi pula pesan pula kepada kita Jangan sekali-kali tinggal Minta Allah lindungi kita daripada empat jahannam ni. Kan? Jangan tinggal. Setiap kali masa salat fardu ketika tahiyat akhir sebelum salam mintaklah berlindung daripada empat jahanam ni. Apa dia? Azab jahanam, yang azab jahanam yang kedua? Azab kubur yang ketiga? Ah fitnah dajjal yang keempat? Fitnah masa hidup dan mati. Kan? Eh? Tapi Nabi tak pesanlah, ha? jangan lupa masa taaya akhir baca doa minta syurga. Sebab apa? Sebab bila kita selamat daripada neraka, maknanya kita akan masuk syurga. Okey, jadi jangan lupa. Satu lagi saya nak sebut, Nabi kata dalam satu hadis sahih. Siapa yang baca doa, minta berlindung daripada neraka jahanam tiga kali setiap hari. Tiga kali sahaja, bukan tiga puluh kali. Nabi tak sebut doanya. Maka neraka jahanam bila dengar kita berdoa, neraka jahanam akan berdoa kepada Tuhan. Wahai Tuhan, si fulan berdoa minta dia dijauhkan daripada aku. Maka kata neraka, jauhkan dia daripada aku. Hadis sahih. Berapa kali tu? Tiga kali. Apa-apa doa, ha? Apa -apa doa je. Dan kita ada baca Allah ma'ini azbika min jahannam kan? Itu dah berapa kali setiap hari? Lima kali. Lepas tu, kalau kita baca pula Allah ma'ajar ini minan nar kan. Cuma ha, kena faham. Kena faham. Ha? Ni tengok orang bertakwa minta berlindung daripada azab neraka jahannam. Tapi sifat takwa tu hebat. Jangan baca doa ni sifat takwa tak ada kan. Buat maksiat minta berlindung daripada neraka. Hmm, tak dapat lah. Tapi biasa kalau orang buat maksiat ni dia minta tak berlindung daripada neraka. Setiap hari buat maksiat. Biasa minta tak? Tak. Okey. Ini sifat orang bertakwa yang Allah janjikan syurga. Dari segi apa ni? Sifat dari segi uh, dalaman. Ataupun batin. Sebab iman ni menunjukkan yang dalam kan? Dan doa juga menunjukkan apa yang dalam hati. Okey, ada tak sifat orang bertakwa pada zahir ataupun dari segi perbuatan? Ada. Apa dia? As-sabirina, orang yang orang-orang yang sabar. Jadi sifat pertama orang bertakwa yang layak dapat syurga, sifat pertama utama dan paling sukar, sabar. Betul. Dia ada tiga empat sifat ni tapi yang yang pertama Allah sebut sabar. Kenapa? Ikut tertik yang paling sukar. Kalau yang ni ada, yang lain semua ada. Kalau yang ni tak ada, yang lain pun boleh kata tak lah. Okey. Sabar. Apa makna sabar? Tahan diri daripada marah lagi. Tahan diri daripada mengeluh. Tahan diri daripada melakukan maksiat. Tahan diri daripada nafsu tak nak buat perintah Allah. Tahan diri daripada marah apabila ditimpa musibah. Jadi sabar ada berapa jenis? Tidak. Sabar ada tiga jenis kan? Fi ta'atillah. Fi terkil maksiat. Yang ketiga. Tidak. Uh, fil musibah sabar dalam mentaati Allah sabar dalam meninggal maksiat sabar dalam menghadapi musibah okey uh, dalam tiga-tiga sabar mana yang paling sukar ikut pengalaman kita lah yang mana paling susah sekali nak nak sabar ha? Huh? Mu? Musibah. Musibah. Tak. Maksiat. Tak. Dah ada tiga jawapan, dah dua jawab inilah ha? ha. Sebenarnya yang paling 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 sukar ialah sabar untuk mentaati Allah. Kenapa? Sebab biasa Allah perintah sabar dalam Quran. Biasa Allah perintah sabar ialah ketika Allah memerintahkan perkara yang wajib. Contoh, dalam akhir surah Ali Imran, Allah kata apa? Akhir sekali, ayat terakhir, ayat 200. Ya ayuh amanu, isbiru, sabarlah, wasabiru, dan tingkatkan lagi kesabaran kamu. Kemudian, warabitu, dan amanah berjihad. Kemudian, wattakullah. Jadi, perintah itakullah, perintah yang baik ni, mentaati Allah. Tapi dalam itu Allah perintah sabar. Makna Allah perintah sabar dalam konteks melaksanakan perintah Allah. Bukan dalam konteks meninggalkan larangan. Sama juga Allah sebut dalam surah apa ni? Surah Taha. Wa'mur wa ahlaka bis salati was tabir. وَاسْتَبِرْ alaiha. Cuba terjemah. Surah Taha, tengok Ayat 1, 2, 3 ke? 1, 3, 2. Cuba terjemah. Wa'mur Perintahlah ahlakah ahli keluarga engkau bersalah. Supaya salat. Lepas tu Allah perintah apa? Sabar. Jadi Allah suruh sabar ni dalam konteks apa? Dalam konteks melaksanakan perintah Allah ataupun meninggalkan maksiat ataupun musibah. Perintah Allah. Jadi biasa dalam Quran kalau Allah perintah sabar dalam konteks Allah perintah melaksanakan perintahnya. Satu, sabar mentaati Allah paling sukar. Yang kedua, sebab paling sukar ialah sebab nak mentaati perintah Allah dia kena ada dua peringkat. Pertama, lawan nafsu yang tak nak buat Yang kedua, kena buat Dia ada teklif Contohlah, kita dengar azan kan Dengar azan untuk solat Itu sabar apa tu? Sabar mentaati perintah Allah kan Dia kena ada dua peringkat Pertama, lawan nafsu yang malah nak solat tu Dah berjaya, tak boleh duduk diam, kena bangun Kena ambil wuduk, kena pergi masjid kan Berbeza dengan sabar meninggalkan maksiat. Sabar meninggalkan maksiat, ada tak benda yang perlu kita buat? Ada tak? Ha? Tak ada. Tahan. Dia ini terki, tinggal, tinggal. Yang ini buat. Faham tak? Jadi ini satu lapis je. Sabar, jangan buat aja. Tak payah buat apa-apa. Contoh mengumpat. Kita nak sabar, meninggalkan mengumpat. Apa perlu kita buat? Ha? Perlu tak ambil plaster tapal? Tak. tak? Ha? <laughs> tak, itu jangan pergi daripada awal lagi. Ini dah pergi baru nak elakkan. Okey. Jadi sabar dalam meninggalkan maksiat lebih ringan. Sebenarnya tiga-tiga ni memang susah. Cuma yang paling susah, nombor satu. Kan? Ini antara meninggalkan mentaati perintah Allah dengan meninggalkan maksiat. Saya bagi contoh. Kita nak tinggal puasa pada hari raya. Puasa pada hari raya haram tak? Senang tak nak tinggal? Okey, puasa sunat hari raya kedua. 6 syawal. Mana lebih senang nak tinggal puasa hari raya dengan nak buat puasa sunat hari raya kedua? Ha? Yang mana lebih mudah? Nak tinggal kan? Sebab tu bila kita beritahu, waktu ni haram solat. Senang tak nak tinggal benda haram tu? Senang. Ha. Lepas tu beritahu, waktu halalnya ada lima jam. Oh, lamanya. Dan sabar yang paling mudah antara tiga ni. Apa dia? Kenapa yang ni paling mudah? Ini tak dapat elak, tak dapat tak ada pilihan. Yang ini ada pilihan tak? Nak buat boleh, tak nak buat boleh. Yang ini ada pilihan, yang ini ada pilihan tak? Allah dah takdirkan. Nak buat macam mana? Sabar jelah. Ayat tu pun dah menunjukkan tak sabar. Ha? Ha? ha. Okey. Dan sabar. Ini jenis sabar tapi darjah sabar. Darjah sabar ada berapa? darajat. Kita dah sebut ni tapi sebagai peringatan. Darajatus sabr. Satu. Apa dia? Darita. al jazau Ini yang paling rendah sekali. Saya ambil yang paling rendah. al jazau maknanya marah. Bila ada musibah saja, kadang-kadang mentaati Allah. Hei, geram betul lah. Azan dah. Kan? Ah dia marah hukumnya haram berdosa ha bila Allah bagi musibah dia marah dia mengamuk hukumnya haram dah dapat musibah ditambah satu lagi musibah yang kedua apa dah marah yang kedua sabar as-sabru hukumnya wajib bila ada salah satu daripada tiga ni wajib sabar Dengar azan, wajib sabar, ambil uduk. Bila nak tinggal mengumpat, wajib tinggal. Kan? Ha. Kalau tak tak sabar, hukumnya berdosa. Lagi tinggi. Apa dia? Ar-Rodha. Sunat. Ha. Yang ini bukan semua orang boleh buat. Kalau Allah jadi Allah wajibkan yang ar ni ini, ramai yang berdosa. Ramai orang boleh sabar tapi hati macam tak puas. Okey. Ha. Dia contoh pada dia ni. Dia sabar tapi tak reda. Dia boleh tahan marah. Dia tak mengadu pada orang tapi hati macam tak puas je. Kenapa aku kan? Semalam aku, hari ni aku juga kan? Ha. Tapi dia tak cakap. Lagi tinggi apa dia? Dia reda, tak ada masalah. Sebagai contoh, ada seorang salafus salih. Nama dia Amir bin Abdul Qais. Anak dia mati tujuh orang. Sekaligus. Dia kita kalau anak mati seorang dah macam hati dah remuk kan. Ini tujuh orang. Jadi bila anak dia meninggal, orang datang bagi ucap takziah pada dia. Kan? Semoga Allah tingkatkan kesabaran pada kamu. Dia kata apa? Kenapa kamu ucap takziah pada aku? Aku adalah Muslim. Muslim. Musallam. Aku seorang Muslim yang berserah diri dan sentiasa sentiasa bersedia untuk menyerah diri kepada Allah. Jadi kenapa kamu ucap takziah pada aku? Sebab aku adalah orang yang sentiasa berserah diri dan sentiasa bersedia untuk serah diri bila-bila masa kepada Allah. Dan Allah ambil itu siapa? Hak dia. Bukan hak aku. Jadi orang yang reda ni dia macam ni. Dia yakin yang Allah ambil itu adalah hak dia. Dan antara Allah dengan apa yang dia ambil, yang mana sebenarnya kekasih kita? Ha, contoh anak dengan Tuhan. Yang mana kita lebih cinta? Ha? Allah kan? Jadi kalau kita lebih cinta Allah, bila Allah ambil anak, sepatut kita reda ke sepatut kita marah? Bila kita marah, kita lebih sayang siapa? Anak. Boleh faham? Macam kita kita bagi kereta pada isteri kan? Lepas tu kita ambil balik, dia marah. Sebenarnya dia lebih sayang kereta ke sayang pada kita? Ha? Kalau dia sayang pada kita dia apa? Abang nak ambil kereta ambil lah tapi abang sentiasa ada bersama saya. Ah ha, itu dah. Oh itu tahap tinggi itu Sebab tu hukum dia sunat. Dia kita dengan Allah ni Allah kekasih kita. Bila Allah kekasih kita dia nak ambil apa saja barang kita tak ada masalah sebab Allah kekasih. Yang tu bukan kekasih. Engkau adalah Tuhan aku. Engkau adalah kekasih aku. Engkau nak buat apa, buat je lah. Yang penting engkau reda dengan aku. Bolehkah? Ha, boleh, bolehlah masa belajar ni. Dan sabar yang paling tinggi? Asyukur. Apa maksud syukur? Iaitu, semua musibah ni baginya adalah Nikmat yang perlu dia bersyukur. Allah bagi sakit, kena potong kaki. Ini nikmat ni. Aku wajib bukan setakat wajib sabar, wajib reda dan wajib bersyukur. Alhamdulillah. Oh tu lagi-lagi tinggi. Boleh ke? Bila kaki kena potong, minta dijauhkan contohlah. Lepas tu, Tengok-tengok dia buat kenduri, dia jumpa orang kampung. Orang kampung kata kenduri sempena apa ni? Bersyukur atas nikmat Allah. Apa dia? Semalam kaki saya kena potong. Oh, luar biasa. Sebab apa? Dengan kaki saya kena potong ni, saya lagi dekat dengan Allah, saya lagi bergantung pada Allah, saya kena bersyukur. Boleh. Selama ni saya ada kaki saya berjalan je. Nak pergi ke latar apa pun tak sebab walaupun dekat boleh ya? Boleh apa ni? Yang mana satu ni? Ha? Satu dua tiga apa? Ha? Oh kita peringkat mana sekarang? Nombor satu lagi? Agak-agak hmm? nak uka apa? Haji? Kalau syukur ni wajib Ramai masuk neraka tau ha, Sunat je lah ha, Inilah Yang ni ya Allah kata apa Yang Allah sebut tujuh benda kan Nikmat kat dunia Allah hiaskan Wanita, anak, emas, perak Kuda Binatang ternak, kebun Dan ah ha, Tujuh kan dan Allah beritahu kepada Nabi, beritahu kepada umat kamu, bagi tahu ada yang jauh lebih baik daripada nikmat dunia tapi ini khas untuk orang bertakwa siapa orang bertakwa ni yang pertama sabar bukan senang ramai orang tahu ciri-ciri nak jadi usahawan yang berjaya dia hafal dan dia usahakan dapat ramai orang tahu nak jadi pemimpin yang berjaya dalam pilihan raya macam-macam helah dia buat tapi tak ramai tahu bagaimana nak jadi orang yang bertakwa yang mendapat syurga yang kekal abadi yang pertama sabar. Bolehkah? Kadang-kadang kita musibah ni okey sebab ini kita tak ada pilihan. Tapi ini nak mentaati perintah Allah kan? Susah. Susah nak jaga mata, nak jaga mulut, nak jaga telinga kan? Susah. Ini pun susah nak jaga. Nak tinggal bersembah kosong, nak nak tinggal mengumpat ni susah. Nak tinggal dengki pada orang, jealous, cemburu, cintakan dunia, Okey, kemudian yang kedua waswadiyin dan orang-orang yang benar. Apa mana benar? Ah, ha? benar apa ni? perkataan dalam dalam. Ah, as-sidqu makna as-sidqu fil qawli dan fil fi'li. Benar pertama sidqu dalam bahasa Arab ialah ya, mutabaqatul waqi'. Selari dengan apa yang berlaku. Pertama dari segi perkataan Iaitu bila dia bercakap Yang benar Sama dengan yang sebenar kan? Ha, contoh saya kata uh, Besok hari Hari apa? Selasa ha, Itu benar sebab apa yang dia cakap Selalu dengan realiti Tep ha? Uh, bohong, bohong. <laughs> itu bohong Okey. Pada perkataan. Jadi ciri-ciri orang bertakwa ialah bercakap benar. Dan bila bercakap bohong ciri-ciri orang munafik. Bila bercakap bohong. Dan orang beriman ni, orang bertakwa adakah tempat-tempat dia boleh bercakap bohong? Apa dia? Semua semua keadaan orang bertakwa haram bercakap bohong kecuali tiga. Satu dalam peperangan. Yang kedua, mendamaikan antara dua yang bergaduh. Yang ketiga, ha, itu je. Kalau jumpa kastam, jumpa JPJ, ha, jumpa polis, ha, susah. Okey, yang kedua, benar dalam perbuatan. Apa maksud dia? Yang kita buat sama dalam hati. Kalau yang kita buat tak sama dengan hati, sama sama dengan orang munafik. Orang munafik perbuatan dia solat tapi hati tak beriman. Orang munafik apa ni berjihad tapi sebenar dia benci pada Islam. Susah kan? Sebab orang beriman dalam hati dengan zahir sama. Dan bila balik rumah, kalau sorang-sorang yang zahir lebih daripada yang dalam hati itu orang beriman kalau orang munafik depan orang yang zahir lebih daripada yang dalam hati boleh faham ha itu orang munafik orang beriman depan orang sama 50-50 dalam hati dengan zahir tapi bila balik rumah yang zahir lebih daripada yang dalam hati Contohlah ada orang dia solat witir, satu rakaat balik rumah mungkin lima ataupun tujuh. Orang munafik balik rumah satu rakaat. Depa orang 23 rakaat. Okey. Kemudian sedekah juga terbagi pada dua. Pertama fi ibadillah. Yang ketiga fillah. Dia benar pada hamba Allah dengan sama-sama makhluk kan dengan isteri dengan anak dengan polis, semua cakap benar kecuali tiga keadaan tadi yang kedua dia benar juga dengan Allah kan mulut dia kata beriman hati dia pun beriman hati dia beriman perbuatan dia pun sama beriman dia ras, dia kata dia hanya takut pada Allah perbuatan dia pun menunjukkan hanya dia takut pada Allah dia tak takut pada sesiapa okey dan kita tahu kan sadiqin kalau ikut turutan orang-orang yang bertakwa dia duduk darjah yang nombor berapa? Sadiqin. Ha? Ada jawapan tiga, ada jawapan dua. Lagi? Tiga. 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 Kan Allah beritahu dalam surah An-Nisa ayat 69, Ayat Surah An-Nisa ayat 69 Orang yang Allah bagi nikmat pada mereka. Kan? Siapa dia? Pertama An-Nabiyin. Yang kedua As-Siddiqin. Yang ketiga Asyuhada Yang keempat As-salihin Yang darjah Nabi ni kita tak mungkin sampai lah Darjah Siddiqin Siapa yang sampai ni? Abu Bakar lagi? Kalau ada seorang perempuan ya Allah sebut dalam Quran Dia adalah Siddiqah Siapa? Ah, Maryam, mak Nabi Isa alaihissalam. Jadi kita pun mungkin tak sampai kok ah. Ha? Kita mungkin sampai syuhada. Syuhada ni pun ada pendapat mengatakan ini yang mati dalam peperangan. Pun kita rasa tak sampai kok. Sebab kita sebelum masuk peperangan kita dah memang kalah dah kan. Ha. Kita mungkin dapat as-salihin. Okey, yang ketiga, sifat satu, dua, tiga, empat. Yang keempat, walqanitin dan konitin apa dia? Sentiasa taat dan ada tambahan khusyuk. Al-Qunut dalam bahasa Arab makna dia banyak ah. Ha? Ada makna tulul qiyam. Ada makna Uh, dawamu, dawamu attaah ma'al khusyuk, ada makna ad-du'a al-qunut ah ha? jadi dalam satu hadis nabi kata a ah, uh, ahabul a'mal ilallah tulul qunut Apa mana? Tulul kunut Ayat ha, itu solat lama Nanti kunut makna pertama ialah Solat lama, berdiri lama ha, Kalau kita solat malam tu 2-3 jam Itu makna tulul kunut Tulul qiyam makna lama berdiri Yang kedua kunut Yang kedua makna dia Dawa muta'ah Sentiasa ta'at ma'al khusyuk, Disertakan dengan khusyuk. Mana kalau taat kadang-kadang bukan kunut. Ataupun sentiasa taat tapi tak khusyuk belum kunut. Dan kunut yang ketiga makna dia doa. Bagaimana kita baca doa kunut kan ketika solat subuh. saya uh, tak ingat ayat apa ni Allah kata apa? Hafizu ala salawati. حافظوا على سورة البقرة على الصلاة على الصلوات على الصلوات والصلاة الوسطى سورة البقرة هي أدوات وقوموا لله qanitin Surah Baqarah 238 Cuba terjemah Hafizu ha? Jagalah Peliharalah Apa dia? Allah salawat Ke atas salat-salat lima waktu Kemudian dalam lima waktu pula Allah sebut secara khusus Wassalatil wustadad Salat khususnya dalam lima waktu Yang paling kamu kena jaga ialah salat pertengahan Salat apa? Asar, Asar. Kemudian Waqumu Ah? Ha? Berdirilah untuk Allah kerana Allah qanitin ha, Qanitin ni makna apa? Antara tiga ni Yang mana? Yang mana satu? Ah ha, Nombor dua Berdirilah kerana Allah dalam keadaan sentiasa taat dan boleh? Berapa dah sifat orang bertakwa? Tiga. Tiga. Yang keempat. Wal mufiqina. Dan orang orang yang berinfak berinfak Allah tak sebut infak Allah tak sebut infak pada jalan Allah tapi banyak tak ayat Quran yang Allah kata wa anfiqu fi sabilillah kan dia infak ada dua satu fi sabilillah yang kedua fi Al-Muhtajin. Infak pada jalan Allah ialah ha, untuk berjihadlah. Kita infakkan duit ke, kuda ke, apa-apa saja. Barang kemas ke. Yang kedua, infak untuk orang yang berhajat. Seperti orang miskin, anak yatim. Kadang-kadang dia orang kafir kan, tawanan perang tapi sebenarnya sikit sebanyak ada kaitan tak fisabilillah kan iaitu untuk berdakwah supaya mereka akhirnya beriman okey ani pun berat ni sebab apa ni infak ni adalah antara yang paling berat sekali kenapa sebab benda yang paling manusia sayang harta bila dia rasa paling sayang dan paling susah nak keluar bila untuk agama Allah kalau untuk diri dia, kadang-kadang puluh -kadang ribu, ratus ribu keluarkan. Betul? Beli kuda, tiga puluh ribu. Tapi nak infak tiga ribu untuk masjid, yang mana lebih berat? Beli kereta dua ratus ribu kan? Dengan sebijik kereta tu, dia boleh buat satu masjid. Tapi dia infak tak? Dua ratus ribu juga untuk masjid. Mana semua total empat ratus ribu. Susah kan? Susah. Biasa kalau kereta RM200,000, masjid berapa? RM200,000. Ha? Dan Allah Allah banyak ayat Ya Allah mendorong supaya kita infak. Apa dia ayat tu? Apa poin yang Allah sebut supaya kita bersungguh-sungguh dan tak rasa kedekut untuk infak. Dalam surah Baqarah juga Allah kata wa ma tunfiqu min khairin Fali'an fusiku. Surah Baqarah ayat 272. Surah 2 272. Tengok Allah kata apa? Wa man Apa saja yang kamu infak min khairin daripada apa saja kebaikan, maka Allah kata apa? Falia. Falia anfusikum, maka dia adalah untuk untuk apa? Ha. Kenapa Allah sebut untuk diri kamu? Hah? Supaya dia Tak kalau kita tanya siapa-siapalah. Kamu infak ni sebenarnya untuk orang ke untuk diri kamu? Biasa orang akan jawab apa? Tak biasanya dia akan jawab aja untuk saya lah, kan? Tapi kalau dia jawab untuk diri dia, kenapa Allah masih bagi tahu untuk diri kamu? Sebab walaupun mulut dia cakap untuk aku, tapi cara dia infak macam bukan untuk dia, tapi untuk orang. Apa bukti? Dia bagi sikit. Ah. Ha. Kalau untuk diri dia, dia bagi banyak kan? Tapi bila bagi orang? Ha, contohlah dia pergi My Day income, beli barang dua, RM200. Lepas tu ada seorang miskin kat luar, dia bagi berapa? Yang baki beli itulah, ringgit. Ha. Sebenarnya antara dua 200 dengan RM2, yang mana untuk dia? Ha, tak masuk dalam kepala. Allah kata, yang kamu infak untuk orang, sebenarnya untuk diri kamu. Bila untuk diri kamu, bagilah yang terbanyak ataupun yang terbaik. Batu tu Abu Bakar bagi semua sekali. Eh hey, susah. Agak-agak dapat tak syurga ni. Okey. Last last sekali. Ini Bil Ashar. Ha ha. Ha. Okey, wal mustaghfirina dan orang yang memohon ampun bila waktu pun Allah sebut bil ashar ashar jamak kepada as-suhur suhur waktu sahur bila waktu sahur waktu sahur ialah dekat subuh waktu sahur dekat subuh sebab itulah Uh, kalau dia bulan Ramadan, dia kata saya nak bersahur awal, Lepas insya itu bukan sahur Sebab waktu sahur dekat subuh tu. Dan sebab itulah yang paling terbaik ialah sahur tu betul-betul dilewatkan. Betul-betul azan. Berhenti. Bukan imsakkan 10 minit sebelum azan. Supaya apa? Supaya kita boleh bertahan ketika berpuasa. Okey, tengok. Ah. Ha? Ajaib. Ajaib. Orang bertakwa Dah sabar Dah membenarkan Dah sentiasa tak pada Allah Dah khusyuk Dah infakkan harta Last kali pada Subhanallah Minta ampun Sepatutnya yang terakhir pada ha? ah, Well shot sendiri <laughs> Subhanallah Last kali minta ampun dan Allah beritahu pula, waktu minta ampunnya, waktu minta ampun buat Allah beritahu. Apa dia? Bukan waktu main-main. Bukan pagi, bukan tengah hari, bukan petang, bukan malam. Tapi waktu yang terbaik. Kenapa waktu sahur? Kenapa? Waktu Allah turun. Dan dalam hadis kursi Allah beritahu kan, waktu satu per tiga malam tu Allah sendiri beritahu. Allah kata apa? Haa? Man yad'uni fa astajibulau Siapa yang berdoa pada aku pasti aku akan mustajab. Yang kedua, man yas'aluni fa utiyahu. Siapa minta pasti aku akan bagi. Dan yang ketiga, man yastaghfiruni fa aghfirulah. Siapa minta ampun pasti aku akan terima taubatnya. Jadi orang beriman orang bertakwa sangat cerdik. Dia bukan jemput EJK masjid baca doa untuk dia tahu dia pilih waktu terbaik walaupun dia seorang satu waktu terbaik yang kedua di waktu malam dia seorang-seorang lagi ikhlas betul ha jangan pula istighfar beramai-ramai di waktu sahur secara online ada ha itu bidah ah, ha bidah ah. boleh okey boleh ha? ayat ni tak sempat Okey, kita baca doa ni sikit. Doa dan zikir harian. doa yang ke... Tiga 32 Tiga dua. Okey. Doa yang ke tiga dua. Muka surat dua puluh sembilan mungkin oh, surat 29. Doa ketiga berhenti di suatu tempat. Tambah-tambah tempat tempat tu asing bagi kita tak pernah gitu kita tak pernah singgah di situ. Maka disunatkan kita baca doa ini. Yaitu a'uuzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ah ini ada dalam doa zikir pagi petang kan? Oh doa petang. Zikir petang betul selepas uh, la ilallah wala syarikalah ha? jadi siapa yang selalu baca zikir petang maknanya dia dah hafal doa ni kan aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada segala kejahatan yang telah dijadikan jadi mungkin tempat tu terasing ada perompak ke orang jahat ke kita baca doa ni insya-Allah Allah lindungi kita a bi kalimatillahi tamati minsur lima kelebihannya tiada yang boleh memudaratkannya sehingga dia berganjak dari tempat tersebut kawan orang kita kan biasa pergi tempat yang dia rasa terasing masuk hutan ke masuk apa, biasa dia baca bukan dia baca zikir ni dia baca apa ah atuk-atuk cucu nak masuk kan Bila atuk dia ada kat situ? Hadis sahih riwayat Muslim. Kita ambil satu lagi doa yang ke-33. Doa ketika melalui jalan tinggi dan rendah. Subhanallah. Sampai tahap tu pun ada doa. Bila naik bukit kan, ada doa yang Nabi ajar iaitu baca Allahu Akbar. Berapa kali? Sekali je. Jangan lebih pada Nabi, dia jadikan 41 kali kan. Allah akbar sekali. Dan bila jalan menurun, subhanallah. Subhanallah sekali je. Hadis sahih riwayat Bukhari, subhanallah. Hadis sahih tapi doa-doa tu sangat-sangat pendek dan ringkas. Tapi dia dapat mimpi pula dalam panjang kena baca banyak kali pula dan tak sahih. Pelik sungguh manusia ni. Okey, cukup ah. Eh? Kita tengok soalan. Oh, soalan ada amalan buat air susu ke selasih selusu. untuk yang untuk Ah. Dia oh. air susu. Air selusu, ha? untuk memudahkan bersalin. Ah, uh, dia bukan daripada sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebaik-baik apa yang bukan daripada Nabi elakkan. Baca doa-doa yang Nabi ajar, doa sakit, doa apabila ditimpa musibah banyak dalam buku ni pun banyak ah. Ha? Walaupun dia bukan khusus untuk ber untuk bersalin. Dan yang paling penting apa Masyarakat kita, termasuk kita sendirilah, biasa kita suka nak elakkan daripada musibah atau benda yang menyusahkan kita. Bukan salah, tapi kita lupa kadang-kadang benda yang menyusahkan kita menyakitkan kita bila kita hayati betul-betul benda yang sakit tu jadi satu nikmat bila tu bukan dengan doa bukan dengan air selusuh tapi dengan kita yakin ya Allah bagi musibah tu sebenarnya banyak kebaikan bila kita contohlah sakit bersalin kan kalau kita fikir ya Allah kenapa Allah bagi sakit ni Allah yang bagi sakit Allah boleh je nak bersalin dengan senang je dan tak payah tunggu 9 bulan kan. Kalau sebulan je melahirkan tak sakit sebab benda tu kecil kan. Boleh je, tapi kenapa Allah bagi hikmah sampai 9 bulan, kadang-kadang susah, kadang-kadang sampai separuh mati. Mesti ada hikmahnya. Jadi kalau kita fikir kepada hikmahnya dan kita tengok pula ke kelebihan bila ditimpa musibah tanda Allah sayang. Bila kita sabar, dapat pahala yang tidak ada had. Dan Allah ampunkan dosa. Allah tinggikan darjah. Dan bila kita reda dengan musibah, kita dapat nikmat yang paling besar iaitu reda Allah. Reda Allah bukan senang nak dapat. Bila kita ingat segala nikmat itu, yang sakit jadi tak sakit. Saya bagi contoh, ada seorang uh, abidat, ah, wanita-wanita yang beribadat. Saya pernah bagi contoh beberapa kali kan bila tangan dia luka berdarah muka dia senyum muka dia senyum jadi orang bila orang tengok tangan berdarah tapi muka senyum tak selari kan biasa tangan berdarah muka apa berkerut kan ya? jadi orang tanyalah kenapa kenapa kamu muka tangan berdarah sakit tapi muka kamu boleh senyum jawapan hamba yang wanita yang beribadat ini aku boleh senyum sebab aku sedar-sedar kepala aku sedang memikirkan betapa besarnya pahala yang Allah akan bagi pada aku sebab aku sabar dengan sakit ini. Ha? Nikmat pahala yang Allah nak bagi itu menghilangkan rasa sakit. Sebenarnya sakit-sakit itu sebenarnya cara cara kita berfikir je. Kadang-kadang sakit sikit je, tapi kita tak redha dengan Allah, rasa sakit itu besar. Boleh faham? Sebagaimana Nabi Ayub, Nabi Ayub sakitnya lagi dahsyat betul tak? Lebih dahsyat daripada nak bersalin. Berapa lama tu? Bukan 9 bulan. Ha? Hampir 18 tahun. Tapi apa dia kata? Apa kata Nabi Ayub? Ha? Anni masani masani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Wahai Tuhan aku disentuh kemudaratan tapi engkau adalah sebaik-baik penyayang. Dia tak kata engkau ni macam tak ada je tak. Kan? Sebaik-baik penyayang. Kenapa? Dengan engkau bagi musibah ni aku lagi bergantung pada engkau. Lagi aku dekat dengan engkau. Jadi kadang-kadang cara kita berfikir menjadikan sakit tu nikmat. Wallahu a'lam. Saya ada dua soalan. Apakah buku lelaki solat waktu sujud Beberapa lelaki rambut menutupi dahi dia Yang kedua Nak tanya pasal wali Allah Adakah ada Dan kalau ada bagaimana nak kenal Dan siapa yang memikirkan wali Allah ini Ok Soalan pertama Orang lelaki solat Masa sujud rambut dia Terjuntai dan menutupi Dahi dia lah dia dalam satu hadis Nabi kata Umar tu anasduda ala sabati aqda uh, maksud aku diperintah supaya sujud di atas tujuh anggota apa dia Nabi sebut dahi dan hidung hidung ni termasuk dahi kemudian kedua dua tangan ke ke keempat dan kelima dua lutut keenam dan ketujuh dua kaki kan Uh, jadi kalau dia sujud, dahi dia betul-betul mengenai tempat sujud. Walaupun ada tiga orang rambut, salatnya sah. Sebab syarat dia dahi. Nabi tak kata, mesti dahi sepenuhnya kena lantai. Bahkan ada satu hadis sahabat. Bila kepanasan, sahabat ambil kain. Masa nak sujud, sahabat ambil kain. Bila nak sujud, sahabat letak kain dan sujud atas kain. Salat sah. Sebab apa? Sebab nak mengelakkan kemudaratan. Tapi sebaik-baiknya elakkan rambut tu sebab itulah disunatkan a pakai kopiah ke ataupun ikat ataupun pendekkan rambut. Wallahu a'lam. Soalan yang kedua? oh, siapakah wali Allah? Adakah betul-betul ada ataupun hanya khayalan? Okey. Saya nak sebut ayat Quran, wali Allah jawapannya memang ada dan siapa ke wali Allah boleh buka surah Yunus. Okey, surah Yunus ayat 62 dan 63. Allah kata apa? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ala inna awliya Allah لا خوف عليهم ولا هم ingatlah sesungguhnya auliya auliya tu plural kepada wali sesungguhnya Allah guna perkataan sesungguhnya penegasan auliya Allah wali-wali Allah apa ciri-cirinya la khaufun alaihim tidak ada rasa takut pada mereka mereka tak takut apa yang akan berlaku di hadapan mati ke cedera ke musibah dia serah pada Allah. Bila Allah buat semuanya okey, semuanya baik. Dan wala hum yahzanun. Dan mereka juga apa yang telah terlepas, mereka tidak pernah sedih. Hilang anak ke, hilang harta ke, apa ke, mereka tak pernah sedih. Kemudian ayat 63 Allah kata apa? Siapa ni wali ni? Allazina amanu iaitu orang-orang yang beriman. Beriman kita tahulah yang beriman dengan enam rukun iman dan wakanu yattaqun dan mereka itu bertakwa. Jadi ciri wali Allah pada satu beriman yang kedua bertakwa. Bila Allah sebut dua beriman dengan bertakwa apa beza dia? Apa beza dia? Bila Allah sebut dua iman dan takwa, iman maknanya beriman dengan hati dan takwa ialah perbuatan. Buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Dan kesan daripada iman dah takut. Takut apa dia? Kesan dia. Dia tak risau. Dia tak takut. Itulah wali Allah. Boleh faham? Jadi tak mestinya wali Allah terbang di udara. Ataupun berjalan di atas air. Ataupun pegang buah tasbih. Sebesar biji kepala. Kan? Ataupun isi minyak kereta dengan air mineral. Bukan. Jadi kalau wali Allah tu Boleh terbang di udara. Yang pertama... Nabi lah. Betul? Tapi bila Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah, Nabi terbang tak? Tak. Ada tak sahabat bila pergi ke Habsyah, berhijrah ke Habsyah? Sahabat naik kapal kan? Ada tak di kalangan sahabat berjalan di atas air? Saya nak tanya, wali yang didakwa sekarang dengan sahabat, mana lebih hebat? Sahabat. Tapi tak ada sahabat berjalan di atas air, terbang di udara. Itu semua adalah wali-wali Sungguh. Ha. Jadi kita sebenarnya boleh tak jadi wali Allah? Boleh. Dan bila kita wali bila kita ada sifat wali Allah, jangan kita mengaku. Bila mengaku je bukan wali. Saya ni bermimpi bahawa saya adalah wali Allah yang ke-35. Ah ha, itu lagi mengaruklah. Ha? Wallahu alam. dalam perjalanan sementara tiba ke Surau dia baca zikir petang dia zikir baca zikir petang lepas tu dia nak kena habis baca zikir petang ke atau dia nak surah asar ke? ok soalan dia bila dia musafir Kemudian bila masuk asar dalam perjalanan mencari surau untuk salat asar, dia pun dah mula baca zikir petang. Salah. Sebab zikir petang mesti dilakukan selepas solat asar. Bila dia zikir dulu baru solat asar itu tak betul. Ha? Zikir hukumnya sunat. Solat asar hukumnya fardu ain. Kena buat yang fardu dulu baru. Jadi kemudian kenapa nak kalut sangat ni? Macam nak bekerja kan? Relax, tenang kan? Lagi pula zikir petang bukan lama pun. Jangan buat bukan pada waktunya. Wallahu a'lam. Selamat, selamat. Soalan dia benarkah Nabi Muhammad tidak menetapkan Doa beram-ramai selepas salat berjemaah Ya benar Tidak ada satu pun riwayat yang sahih Yang Nabi berdoa beram-ramai selepas salat berjemaah Cuba bayangkan Nabi salat berjemaah dengan para sahabat Lima kali sehari dan berapa lama tu. Kalau betul ada, mesti ada paling-paling kurang satu hadis sahih. Kalau ada, sebab apa? Nabi bukan salat berjemaah sekali seminggu, bukan sekali sebulan. Lima kali sehari. Takkanlah tak ada satu hadis sahih yang Nabi berdoa beramai-ramai selepas salat berjemaah. Kalau tak ada, menunjukkan apa? Benda itu tak adalah. Sun, di sunat tak berzikir lepas salat? Ya, sunat Nabi. Tapi sunnah nabi cara berzikir ialah berseorangan. Sebab zikir ini adalah kita puji Allah, kita dengan Tuhan. Jangan melibatkan orang orang lain dia dengan Tuhan. Kan kenapa nak buat beramai-ramai? Sedangkan ini adalah hubungan kita dengan Allah. Dan bila kita solat berjemaah, bila bagi salam imam bagi salam je selesai dah hubungan kita dengan imam. Tak ada dah berjemaah. Jemaah hanya solat sahaja. Kan? Kemudian satu lagi, bila kita berdoa beramai-ramai, kita aminkan apa yang doa dibaca oleh imam. Faham ke tak? Imam dah baca doa rasa 20 tahun dah. Tetap doa 25 tahun, doa yang sama, kita pun tak faham kan? Imam pun hafal je. Jadi takkanlah tak ada benda baru, tak ada doa baru kan, tak ada hajat baru. Dah hajat imam dengan hajat kita sama tak? Takkanlah 25 tahun sama je jumlah dengan imam, hajat dia. Jadi masing-masing berdoa dan minta hajat masing-masing. Wallahu a'lam. Konsalam. kita kita berkali-kali sehingga mengeluarkan hingus yang tidak boleh ditahan, adakah najis dan membatalkan solat atau boleh berhenti untuk lap dan solat? Dia soalan dia bila kita bersih dalam solat berkali-kali sehingga keluar hingus, adakah uh, dia boleh membatalkan solatnya? Okey jawapannya tidak membatalkan solat. Dia bersin ni bukan pilihan kita kan. Jadi kita tak boleh nak hakkan bersin mesti sekali je tak boleh. Kadang-kadang kalau dia sel memang bersin kan. Kadang-kadang daripada awal sampai akhir. Itu bukan pilihan dia dan tak membatalkan solat. Yang kedua sampai keluar hingus tak membatalkan solat. Hingus bukan najis. Hingus bukan najis. Jadi nak sapu kat mana? Kalau dia tahu dia sel dia suka bersin, siap-siap bawa tisu letak dalam poket. Bila keluar hingus, sapu. Kemudian tisu tu letak kat mana? Letak dalam poket dia. Jangan letak poket kawan sebelah. Okey. Tak batas solat. Ah, ha? salah. Saya ada satu soalan Kusuh, uh, soalak, soalak. uh, Semasa kita merantau Tempat yang kita asing lah bagi kita And then kita buat proses sunat kat tempat tu kita tak tahu uh, Waktu untuk sahur dan juga waktu untuk buka uh, Contohnya kalau kita buka dekat apps Dekat apps tu waktu, uh, waktu dia tak tentu ada yang Waktu dia Aa, awal ada yang lewat Kita tak tahu mana satu yang eh, kena ikut Sama juga dia waktu buka Ada awal dan juga lewat Okay, ada ada kita tak dengar. Masa tu yang kita pakai itu sebab dalam apps tu pun kita kadang kita was was kita yang boleh satu apps yang kita boleh pakai. Masih Okay. Bila kita merantau Bila kita merantau ataupun bermusafir Kemudian kita puasa sunat Yang terbaiknya bila musafir jangan puasa sunat Sebab kalau kita puasa wajib sekalipun, kalau musafir disunatkan berbuka bila ada masyakah. Itu kalau puasa wajib. Ini puasa sunat lagilah sebenarnya tidak digalakkan bila kita bermusafir. Tapi tak apalah kita nak kita nak puasa juga. Maka waktu berbuka ataupun waktu sahur kita tak tahu kan. Maka kita boleh ijtihad. Mana yang kita rasa lebih kita yakin ambil waktu tu. Ha kita tengok apps kemudian yang mana kita lebih yakin ikut je. Semoga Allah terima puasa kita sebab kita dah tahu tak tahu dan tak ada petunjuk. Kalau ada orang di tempat tu yang tahu kita tanya orang tulah. Tapi kalau tak ada, ha kita pilih yang mana hati kita lebih condong dan lebih yakin. Wallahu alam. Ya. Assalamualaikum salam warahmatullahi. Ya. Macam dengan yang masjid-masjid buat Kak, okey, kak nak ikut masjid ke kak nak ikut nabi? Kalau nak ikut nabi kalau nak dengar, kalau nak ikut Nabi, apa saja amalan sunat, Nabi lebih utamakan buat di rumah berseorangan. Sebab apa? Sebab amalan sunat ni lagi tersembunyi, lagi orang tak tahu, lagi kita ikhlas, lagi kita khusyuk, lagi diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita buat ibadat ni terlepas pandang apa dia? Nak ibadat kita diterima. Bila kita tak fikir nak ibadat kita diterima, kita buat apa yang orang ramai buat. Kalau tapi kalau kita fikir aku solat ni nak Allah diterima, maka kita pilih cara yang terbaik yang paling Allah suka. Apa dia? Kalau solat sunat nak Allah terima, mesti yang Allah lebih suka ialah buat secara sembunyi. Kan? Dan ikutan kita terbaik ialah nabi. Nabi semua solat sunat nabi buat di di rumah. Termasuklah solat qabliyah ba'diyah Nabi buat di rumah kecuali solat sunat yang memang disunatkan berjemaah seperti solat sunat terawih, solat sunat raya, solat sunat minta hujan, solat khusuf itu disunatkan berjemaah. Selain pada tu buat di rumah. Kenapa nak buat di masjid kan? Wallahu alam. Yang tak ada? Okey. InsyaAllah kita jumpa lagi malam besok. Dan kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma <coughs> rabban. <coughs> Subhanakallahumma. <coughs> Wa bihamdika syadat la ilha illa anta astaghfiruka. Wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كتاب الله